Dendang kan, bukan rendang kan. Rendang tu. Baik, naik peket. Nah, tadi naik sini. Okey. Tipak kan dia. Ya, di sini kita tarik satu lagi. Ini dendam tak sebab. Mana gaya ni, mana kan? Dendam tak sebab. Tak apa. Macam mana? Macam mana? Macam mana? Lepas tu ni, mati kan? Macam tu lipat kan? Haa, lipat. Dendam tak sudah. Ambil tengah-tengah. Okey, angkat naik macam ni. Bagi dia sama ni. Tolak ke belakang. Bila dah dapat, kita tarik sini. Sini kita tarik satu. Oh. Ni dendam tak sudah. Okey, ni apa yang abang kata slip. Kita slip macam tu. Kita dah ketatkan tau nak. Okey. Gulung. Buat tak ada sampai tu? Ini dendam tak sudah. Tak ada sampai nak? Jadi nak, laksa ke? Okey. Ya Allah, kau ambil tangan. Ada tu benda tu. Jelang hari raya, berakhirnya puasa, bergema tapi senja, menyambut Syawal tiba. Suasana riang ria terlihat sini tanah. Malam raya terhias indah rupa. Thank you.
pakaian serba baru. Oh, sungguh meriahnya, miskin kaya pun turut bergembira. Selamat Hari Raya Aidilfitri mulia, semoga berbahagia.